Bahasa Melayu indah dan santun, megah-megah di pentas dunia. Jari 10 kemasku susun, mohon bicara dan menyusun kata. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Yang dihormati, Barisan Pena Hakim yang arif lagi bijaksana, guru-guru yang dikasih serta rakan-rakan seperjuangan. Hadirin yang dihormati, tajuk syarahan saya ialah berkisahkan pandemik COVID-19. Pandemik COVID-19 juga dikenali sebagai pandemik coronavirus, iaitu pandemik penyakit berjangkit coronavirus 2019 yang dikesan di Bandaraya Wuhan, China, sehingga menjadi wabak berjangkit di seluruh dunia termasuklah Malaysia. Hadirin, oleh itu, kerajaan telah mengawal pergerakan bagi menghalang penularan virus ini. Pergerakan manusia seluruh dunia telah dihadkan dengan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP yang menjadi impak yang luar biasa ke atas alam sekitar. Untuk memastikan senario ini tidak terjadi, kerajaan juga memperkenalkan prosedur operasi standard SOP dalam semua sektor dan aktiviti manusia. Hadirin dan hadirat, akibat COVID-19 juga menyebabkan penutupan sekolah telah memberi impak kepada dalam pendidikan dan kesejahteraan pelajar yang terkesan menyebabkan proses pembelajaran telah dijalankan secara dalam talian seperti televisyen, bahan pendidikan untuk dibawa pulang ke rumah. Pembelajaran secara talian juga memberi kesan kepada pelajar yang berpendapatan rendah kerana mereka tidak mempunyai akses internet, telefon pintar dan sebagainya untuk sesi pembelajaran dalam talian berjalan lancar. Kesimpulannya, sebagai rakyat Malaysia haruslah sama-sama mematuhi segala norma baru yang telah ditetapkan supaya kehidupan akan kembali seperti sedia kala. Kita juga haruslah menghargai barisan hadapan negara yang berjuang untuk melawan penularan COVID-19. Sekian, terima kasih.